Dan ini pula di Johor di mana dua buah PPS ditutup pagi tadi selepas situasi banjir reda. Dan bagaimanapun PPS di Sekolah Kebangsaan SK Batu 10 Skudai diletakkan dalam langkah berjaga-jaga sekiranya hujan lebat dan banjir berulang petang nanti. Esko Kesihatan dan Alam Sekitar R. Viryanathan dalam kenyataan memaklumkan PPS di SK Kampung Pasir ditutup 11.30 pagi tadi.